Saya nak jelaskan bahawa apa yang telah diumumkan oleh MCMC bukan lesen, bukan memberikan lesen tapi penguntukkan spektrum dan dia bukan kontrak, tidak melibatkan dana awam, tidak melibatkan dana kerajaan bagi rangkaian 5G kedua. Datuk Mentua, kerajaan melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia ataupun MCMC telah melaksanakan proses terperinci dari aspek teknikal dan komersial untuk memilih pengendali rangkaian mudah alih ataupun Mobile Network Operator MNO yang akan melaksanakan rangkaian 5G kedua Malaysia. Pemilihan ini telah dilaksanakan melalui proses beauty contest atau dalam bahasa mudah melalui proses tender dan bukannya secara penganugerahan terus ataupun direct award. Pemilihan syarikat pelaksana rangkaian 5G kedua. Kedua, dibuat berdasarkan gabungan beberapa faktor seperti rancangan perniagaan dan teknikal yang telah dikemukakan, rekod kadar aduan dan kepuasan pelanggan serta prestasi syarikat-syarikat ini dalam melaksanakan inisiatif infrastruktur lain. Ini termasuk faktor sumbangan kepada projek penyediaan perkhidmatan sejagat ataupun USP seperti jendela fasa 1 dan projek penaik tarafan 4G yang selaras dengan komitmen MCMC untuk meningkatkan pengalaman pengguna dan kecemerlangan perkhidmatan. Bagi pemilihan ini, komitmen-komitmen pengawal seliaan telah ditetapkan untuk memastikan pematuhan kepada standard yang ditetapkan. MCMC akan memantau komitmen ini dengan teliti dan tidakkan kawal selia dan penguatkuasaan akan dilaksanakan terhadap sebarang ketidakpatuhan. Keperluan am pegangan ekuiti asing bagi lesen individu pemberi kemudahan rangkaian ataupun NFP dan lesen individu pemberi perkhidmatan rangkaian NSP adalah maksimum 49% manakala pegangan bumi putra adalah sekurang-kurangnya 30%. Keperluan ini diperuntukkan melalui syarat khas lesen bagi sesuatu lesen individu. Ya, bagi lesen individu. Ketika ini pegangan ekuiti asing di dalam U-Mobile adalah masih di dalam lingkungan pematuhan syarat khas lesen yang dikeluarkan kepada U-Mobile. Ini berbeza uh, Gudang, lesen NFP dengan lesen yang yang uh, Gudang sebutkan tadi. Pengutukan spektrum bukan bukan lesen yang dimaksudkan ini. U Mobile juga telah memberi komitmen di dalam kenyataan media yang dikeluarkan pada 2 November untuk mengurangkan pegangan asing kepada 20% bagi memastikan kawalan yang lebih besar oleh rakyat Malaysia dan mengundang penyertaan daripada pelabur pelabur tempatan. Oleh yang demikian, keputusan untuk memilih U Mobile sebagai penyedia rangkaian 5G kedua Malaysia adalah tidak bertentangan dengan syarat khas lesen bagi suatu lesen individu. U-Mobile juga komited untuk melaksanakan rangkaian 5G kedua Malaysia dengan bekerjasama dengan pelbagai pihak berkepentingan termasuk syarikat telekomunikasi lain untuk menyediakan perkhidmatan 5G bertaraf dunia kepada pengguna. U-Mobile dibenarkan untuk bekerjasama dengan MNO lain bagi memanfaatkan kekuatan masing-masing dalam pelaksanaan rangkaian 5G kedua tertakluk kepada kelulusan MCMC makluman, U Mobile mempunyai rekod prestasi selama lebih 17 tahun dan berada dalam kedudukan yang baik untuk pelaksanaan rangkaian 5G kedua Malaysia dan pernah dinamakan sebagai syarikat perkhidmatan mudah alih Malaysia terbaik oleh Frost and Sullivan sebanyak 6 kali. Dato' Impua, MCMC adalah eh, MCMC sebagai satu badan yang bebas telah membuat penilaian yang sewajarnya melalui proses tender yang telah dilaksanakan. Keputusan ini perlu dihormati oleh semua pihak kerana pelantikan syarikat pelaksana rangkaian 5G kedua ini telah dilaksana berdasarkan tata kelola yang baik dan bukannya secara penganugerahan terus ataupun direct award. MCMC akan terus memantau kemajuan pelaksanaan rangkaian 5G kedua Malaysia oleh U Mobile bagi memastikan pematuhan sepenuhnya terhadap semua keperluan peraturan seperti yang termaktub dalam Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sekian, terima kasih.